Okay, assalamualaikum. Selamat pagi. Dah lama bercuti. Ayah yang nama awak sekejap ke? Saya baru masuk hari ni je. Okay, so kita masuk new chapter. Chapter yang sangat penting. Chapter ni dia akan cover your punya understanding kan. Untuk assignment, kita akan bagi nanti, maybe next week. Dan midterm pun mungkin masuk. Dan juga your final exam. So, bagus lah. Kena belajar betul-betul lah untuk this chapter. So, dengan harapan bila you dah complete attend this apa kelas ataupun course ni for this topic. So, dengan harapan awak semua boleh develop your own control circuit lah. Contoh dia sekarang ni, kalau tengok gambar tu, application untuk BIDC ni dia banyak. Carilah benda yang kecil sampai benda yang besar kan. Untuk yang low power ke high power. So banyak menggunakan motor BIDC. So dia replace motor brush motor. Motor brush motor ni dia simple control strategy but dia ada banyak disadvantage lah, ataupun problem. So BIDC ni memang very popular for industrial application. So EV kan. Kalau macam benda-benda kecil macam drone application. Kalau siapa yang biasa main drone tu. FPV drone ke DJI ke Telo ke yang paling murah tu. So yang Telo tu dia pakai brush. So di mana dia tak boleh, capability dia tak boleh terbang tinggi lah dan tak boleh lama. Sebab bila dia running at very long time, so dia akan panas sebab dia menggunakan brush. Okay, so kita pakai brushless. Brushless ni banyak lah guna. Dia boleh produce maximum torque, high speed, tapi dia punya size dia kecil. Kalau you nak pakai yang high torque, high watt semua tu, speed, kalau brush mungkin kena pakai yang besar. Tapi this case, kita boleh reduce the size. Itu salah satu advantage of using BIDC. So, lagi satu yang banyak digunakan untuk skuter lah. Nah, sekarang ni banyak trend orang naik motor guna skuter kan yang pakai electric skuter. So, kalau base macam staff kita pun ada yang buat e-beca kan kat bawah tu. So, dia menggunakan BIDC. So kita boleh notice motor tu type of BIDC dengan cara kita tengok dia punya satu construction lah. Tapi construction tu dekat belah dalam tak boleh nampak. Satu lagi tengok dia punya wire. So biasanya kalau ada three wires, di mana dia punya cable tu thick, dia lebih tebal. Yang tu untuk power punya line, power circuit, three phase. Dia akan connect pada three phase. Then dia ada additional five wires. Biasa kalau BIDC dia akan ada five wires. So nanti dia akan bagi information of position of the rotor. So benda tu kita akan tengok hari ni lah. Macam mana dia punya principal operation of the motor dan juga macam mana kita nak design control circuit for running the BIDC motor. So biasa kalau orang yang ajar belajar medik, dia orang based on practical kan. Habis dia keluar pengajian, so dia dah boleh bedah orang. So student engineering electrical pun sama. Sepatutnya macam tu. Kalau ada rosak apa-apa ke, skuter rosak ke, periuk nasi rosak ke, balik kampung. So dia tengok, you student electrical. So sepatutnya kita ada capability to repair. Okay, so kita pergilah. Cerita banyak pun tak guna. Kita start. Kita dah masuk minggu ketiga. So kita try complete this topic untuk 2 minggu pun boleh. Okay, saya perlukan 2 pertemuan je untuk cerita pasal lecture ni, teori. So then kita akan masuk. Buat aware lah kalau boleh. Nanti kita akan demonstrate. Okay, so content module ni saya guna pakai yang sama tau. Saya ada buat training kat tempat-tempat lain juga. Samsung ke kan. So saya guna content yang sama. So biasanya kalau saya ajar cerita benda ni, kita kenakan bayaran lah. RM10,000, RM5,000. Tapi untuk you punya ni, free of ni lah. Charge kan? Dia tak perlu bayar. Okay, so ini dia punya yang kita akan buat lah. Kalau boleh kita buat lecture series ada 2 topik. Ada 2 section sebenarnya. So kita akan ada practical. Mungkin ada yang kita akan, ada yang kita skip lah, kita tak buat. Ada yang kita boleh buat. Nanti kita bincang nanti. So bila you habis kelas ni saya cerita teori. So nanti saya akan bagi exercise untuk you try. Kita buat kumpulan lah supaya you boleh design the circuit. Senang je. Saya buat kursus ni hari tu 2 hari je. Hari pertama dia orang dah tahu, dah faham. Okay, so kita tengok untuk
first section ni, macam mana nak develop dia punya control strategy. This is the simplest control strategy. Control strategy yang paling mudah lah untuk run the BIDC. Okay, so sebelum tu kita tengok comparison between brush motor and BIDC. Okay, yang brush motor dekat mana? Belah sini, ni brush motor eh. Brush motor. Brush DC motor. So boleh, yang dah print tu boleh tulis lah eh. So BIDC stand for brushless DC motor. So kita boleh tengok eh, kalau yang brush ni dia akan ada existence of commutator and brush. Dia ada spring tu dan juga carbon eh. Tujuan dia kalau kita ingat balik macam mana prinsip kerja brush motor, dia ada armature circuit kan. So brush and commutator tujuan dia, dia nak membenarkan pengaliran arus pada armature circuit ataupun anchor tu. Tapi dia tak perfectly contact sebab dia ada spring. Kalau tak ada benda tu, macam mana nak lengkapkan lita? So that's why kita kena ada these two component ni, commutator and brush. But BIDC, kita remove that part. So dia floating. Dia based on electromagnetic. Macam mana dia boleh produce the torque. And supaya dia boleh rotate. So nanti kita akan tengok lah, motor kita ni boleh rotate in counterclockwise and clockwise. So nanti kita tengok. Okay, tak ada apa. Okay, ni video saya tunjuk untuk case conveyor application. Ini contoh katakan conveyor application. Kejap je kelas ni. Habis keluar pintu ni semua dah tahu dah design sikit dia. Okay, yang ini dia punya problem dia. Nanti saya akan run the video. Kita akan observe di mana bila you run the motor, especially you carry very high load. Bila load besar, letak ke atas conveyor tu. And so nanti dia akan demand high current. Betul eh? Dekat armature circuit tu dia akan produce high, very high current. So disebabkan oleh existence of commutator and brush untuk membuatkan lita tu lengkap. So current tu dia kena force to flow. Dia akan dipaksa untuk mengalir. So bila dia tak perfectly contact antara commutator and brush, so dia akan produce electrically, apa, electrical arcing. Dia macam sparking lah, dia keluar macam berapi. So lama kelamaan dia akan induce carbon. Dalam tu penuh carbon. Maksud dia akan degrade kita punya insulation dalam motor tu. So main brush motor ni, ini brush motor, dia akan require high maintenance. Maintenance dia akan jadi tinggi. Okay, so kalau saya play the video, kita tengok. Sound, saya tak ada speaker. Lebih dengar ni. Kita tengok di tengah running ni. Katakan kita perlu very high top supaya motor tu rotate laju kan. So lekat bahagian sini tak setelah saya. Saya akan tengok ni kuning-kuning. So this one, this part. You akan nampak dia akan ada sparking ni. Belum nampak lagi. Dia tak laju lagi ni. Nampak pula video ni. Nampak? So nampaknya dia ada berapi tu kan. Disebabkan contactor kita, commutator and brush tu dia tak perfectly contact. Dia sentuh tak sentuh. So current, sebab inductive load dia kena force current tu flow. Ataupun charge tu flow. Kemudian dia akan produce arcing. So arcing ni bila dia banyak kan, dia akan tembak kena kat mana-mana kan. So nanti dia akan produce carbon. Kemudian kita pergi cuci. Mungkin setiap 2 bulan kita kena buka untuk buat maintenance. Untuk buang dia punya carbon tu. So this is the one of the disadvantage lah of using the brush motor. Okay, yang ni kelebihan BIDC. Kita pergi cepat eh. Sebab saya kelas ni untuk subject modern drive ni, saya tak detail on construction of the motor, machine design, analysis, apa finite element apa semua kan, magnetic saya tak. Yang tu subject special machine ataupun subject machine yang cover. Saya lebih kepada macam mana kita nak develop control strategy, motor drive system tu. So advantage of BIDC, produce high efficiency, reliable, low acoustic noise, so dia kurang bunyi kan. Smaller, motor drone pun kecil je kan. Kalau nak banding menggunakan motor brush, dia agak lebih besar. Walaupun untuk dia punya power torque yang sama. So produce fast dynamic response, greater dynamic tu fast dynamic. Better speed curve torque, maksudnya dia boleh produce high torque and high speed. Dua-dua features ni penting eh. Untuk contoh scooter, dia boleh produce maximum torque and maximum speed.
High speed range sebab tak ada mechanical part tadi tu, which is the commutator and brush, and longer lugs. So sebab dia maintenance free. Ini senang, tak ada apa lah. Ini dua jenis ataupun kita boleh classify the motor tu pada two types. So one is in runner BRDC. So the other one is out runner. So macam mana kita nak bezakan, kita tengok. So motor ni ada dua part. The main, they have two part kan, two main part. Stator and rotor. Untuk inner runner, so rotor ni dekat bahagian tengah. Ni rotor eh. Warna hijau pula. So this is the rotor. So part that rotates, yang part yang boleh berputar. Where the stator yang kat luar ni. So this is the stator. Okay, kalau out runner, rotor yang dekat luar ni. Ini rotor. So stator dekat tengah. So biasa kalau kita jumpa yang jenis in runner. Di mana rotor ni dekat center tu, dekat tengah-tengah. Stator dekat luar. Okay, nampak eh? Okay, rotor benda yang berputar, stator ni static. Dan dekat rotor ni dia ada permanent magnet. So kena ingat. Dekat rotor dia ada magnet kekal. So where dia punya magnetic density kita tak boleh vary. Kita tak boleh ubah. Dia memang kekal, dia punya flux tu. Tapi dekat stator, dekat samalah untuk outrunner punya case. Dekat stator yang ada coil tu. So then kita boleh adjust dia punya magnetic field. So mean dia bukannya magnet kekal. We can control ataupun adjust dia punya flux density based on the field current. Your punya current yang through the coil, yang melalui pada copper wire tu. Macam kita belajar kat sekolah tu kan, ada konsep solenoid kan, kita lilit kat kertas ke, ada terah besi lembut. So bila kita lalukan arus, semakin tinggi arus tu mengalir, so lagi kuat dia punya magnetic field tu. Itu magnet tak kekal. So kita induce dia punya electromagnetic. Berbanding dengan dekat rotor, kita menggunakan magnet kekal. So nanti kita dapat bayangkanlah. So macam mana rotate the rotor, perlukan ada daya. So di mana magnet dekat stator tu yang memain peranan untuk pusing the rotor, to rotate the rotor. Nanti kita akan tengok. Okay, so permanent magnet attached to the rotor. Okay, lepas tu yang ni, ini dia punya foto. Kalau kita perasan macam siapa pink color, kita tengok lah dekat. Ini outrunner punya case. So di mana rotor dekat luar. Macam kalau siapa nak buat projek pasal e-scooter ke apa kan, dia dah siap. Yang wheel tu dia apa, embedded dia punya motor tu pada tayar. So dia punya rotor tu dekat bahagian luar. Stator dekat dalam. Stator dekat dalam. Maksudnya benda yang berpusing tu dia dekat bahagian luar. Yang tayar, kira tayar lah. So dekat rotor, you boleh nampak dia ada banyak segmen tu yang warna grey tu. Warna grey, warna chrome ni, warna chrome kan, warna besi. So ada banyak tu mengelilingi stator. Sorry, rotor. Ha, ni. Contoh dia yang ni, dua dan juga tiga. So this is your, this is the permanent magnet. Ini permanent magnet. Okay. So ini rotor, kena ingat ini rotor. This part is the stator. Okay, where? Yang ini adalah coil. Kalau you perasan, this is the coil. Stator coil. Ataupun kita namakan sebagai stator coil. Di mana electromagnetic. Electromagnetic or magnetic induction. Is proportional to current flows to the coil. Okay. So kalau siapa yang buat FIP berkenaan mesin design dengan Dr. Raja ke Dr. Kasrul ke kan, so you kena ambil kira lah. Maybe dalam your, bila you buat FIP kan ada objektif. So the second, first objective atau second, you nak develop machine, you nak design the machine where dia punya, you kena specify dia punya what. Dia biasa kalau engineer dia minat dalam bentuk numbers. Dia punya spesifikasi tu, berapa what yang you design. So bila nak buat benda tu, dia punya challenging dia, you nak tentukan dia punya copper wire diameter.
Okay, tak apa. Okay. Copper wire. So, kalau nak current besar, biasa copper wire tu kena tebal. Ini dia punya diameter ni. Tapi dia punya number of turn, dia akan jadi kurang. Itu benda yang trade-off yang you panggil main lah. Okay. So, kita pergi pada next slide. Ha, ini penting ni. Ini sekejap ini. Tapi memang saya explain. Slide, saya punya slide tak banyak. Dalam 20 lebih je. Tapi nak cerita slide tu, maybe ambil masa 10 minit, 15 minit. Ha, ini slide ni sangat penting. Okay, so saya nak tunjuk macam mana kita dia punya binaan asas lah, BLDC motor. So this is the cross section, rata rentas bagi BLDC motor. Rotor dekat bahagian tengah, stator dekat bahagian luar. Ni so ni apa? In runner punya type, in runner. Sebab permanent magnet dekat tengah. Okay, so katakan kita ada inverter. Okay, you boleh compare dia punya perbandingan yang cross section diagram ni dan juga actual photo of BLDC motor. Baik, BLDC motor tu dia nampak dia ada coil kan, ada berapa banyak coil, 6. Dan dekat stator, dekat rotor yang tengah ni rotor. So you akan perasan dia ada 6 permanent magnet. Ada 6 segmen. Maksud dia 1, ni 2, 3, 4, 5, 6. So biasanya dia magnet tu nanti dia akan tanam lah dekat shaft rotor tu. So nanti dia akan distribute angle dia sama rata. Contoh dia kalau 6, 360 bagi 6. So maksud dia punya deviation of angle untuk setiap location of magnet tu sebanyak 360 bagi 6 apa? 60. Okay. So yang magnet tu benda yang berputar. Dia letak pada rotor. Tapi yang stator, yang coil tu, yang copper wire tu. So kalau kita nak try to relate gambar pada yang actual photo tu dengan block diagram, cross section diagram tu. Okay, so kita boleh katakan kat sini you ada inverter, you ada 3 phase inverter. Ni boleh lukis sama-sama. Bagus juga ni, kita tahu benda ni. Walaupun kita tak buat projek pasal machine design. So katakan you ada inverter, you ada 3 leg. Penting, okay cepat ni. Jadi ada inverter circuit, ada 3 leg. Ada 6 switches kan. So ini BDC plus minus BDC. Okay, you ada 3 input terminal ini kan. So output terminal you ada 3. 1, 2, 3. Saya define as A, B, C. Okay, so macam mana dia punya binaan, binaan asas bagi BLDC. Okay, so nanti lekat motor kita ni, nanti dia akan ada wire tau, connect pada inverter. Saya ambil warna merah lah. So katakan lekat A ni, daripada A ni dia connect. Pergi lekat ni. Ni kalau nak lukis, boleh lukis. Dia masuk, cara dia nak lilit lah motor ni. So wire tu nanti dia akan lilit masuk ke belakang. So dia ke belakang, nanti dia akan lilit mengelilingi. Nampak? Okey. Ini. Okey, nampak kan cara dililit tu? Dia masuk daripada motor lalu ke belakang dulu. Lepas tu dia lalu ke depan, pusing ke belakang. Dia ada cara lilit dia. Dia tak boleh lilit sebarangan. Hentam kromo nanti motor tak pusing. So then bila motor tu lilit, nanti wire ni, okay, katakan yang ni saya buat ni untuk 2 turn je. Tapi dalam praktik mungkin 200, 2000. Takkan saya nak buat 2000 kan, tak habis lah ni kan. So nanti dia akan continue dia punya lilitan tu, dia akan connect pergi kepada bawah. So dekat sini, ni kalau Dr. Fahirul masuk tadi kelas saya ni, nanti dia boleh cerita ni, patut dia cerita ni, di bidang dia ni. Sebab dia punya bidang dia buat linear motor. Macam buat lift. Turun ke bawah. Dia motor ada dua. Satu linear motor, satu rotation motor. So dia masuk ke belakang. So samalah dia akan keluar sini, lilit ke depan. Masuk sini. Boleh? So ni wire nanti. Dia akan connect. Pergi dekat sini. Saya buat ni dulu.
Nanti next time lah boleh bawa pensel apa pen warna-warni ah. Saya pen warna-warni senang nak differentiate kan. Saya belajar melukis. Okey, yang ni untuk A. Maksud dia daripada A plus tu, masuk daripada motor, dia punya pole tu dia akan bertentangan pergi ke bawah. A plus pergi kepada A minus ni. A plus A minus. Okey, motor kena ingat dia ada terminal eh? Sebab motor kita nanti katakan ni motor, you akan ada 3 terminal input. 1 2 3. Ha, ni kita punya A plus, B plus, C plus. A plus, B plus, C plus tu adalah input terminal of the motor. Okay. So saya boleh tandakanlah dia punya terminal ni kat sini lah. A plus. Okay, yang ini saya tandakan sebagai A minus ni. A minus. A minus tu pergi ke mana nanti? Itu kejap lagi. Kita lukis untuk winding phase B, phase C. Okay, sekarang kita buat yang phase B pula. Phase B nak guna color apa, warna biru lah. So phase B, jap. Okay, so dia lalu dekat sini. Lalu terbang ni. Ni nak masuk mana dulu ni? Nak cara lukis ni kena betul kan ni? Ha, tapi dalam Excel tak adalah masuk. So lukis benda ni. Penat saya nak marking ni yang. Berpinau mata saya kan, nak trace baju kan. So dia masuk belakang juga sama macam tadi, dia masuk ke belakang dulu. Kita punya teras tu, teras apa? Besi lembut ke apa kan? So then dia akan pergi ke depan. Boleh ke lukis macam ni? Ya, yep, saya salah lukis ni. So dia macam ni. Pergi macam ni kan? Ha. Buatlah dua turn je. Ke sini. So ini dia keluar kan? Dia keluar, dia mesti pergi kat apa yang bertentangan, pole yang bertentangan dengan dia. Dia masuk kat belakang ni. Dia kena tanya orang machine design, wire tu nanti dia nak pergi pada pole yang bertentangan tu dia lalu macam mana. Sekejap saya lukis macam ni lah, nak tunjuk konsep je. Dia mungkin adalah laluan dia kan. Kalau tak dia masa rotor rotate, nanti dia kena wire tu. Terbelit nanti kan. Eh, ni saya nak tunjuk dia punya konsep je. So mungkin dia lalu kat luar. Dia lalu kat luar. So bila dia masuk dekat yang bertentangan B minus ni, so then samalah cara dia. Dia akan masuk sini. Okay. So then yang ini dia akan keluar dekat sini. Sorry, dia keluar kat sini. So ini saya nak namakan sebagai B minus. Okay, kita tengok untuk phase C pula. Warna hijau. Dia akan masuk pada C plus. C plus. C plus kat mana? Yang ni. Nampak kan? Kalau you tengok A plus, B plus, C plus, dia punya apa orientation ataupun location untuk A plus, B plus, dia mesti beza 120 darjah. A plus ke B plus 120, B plus ke C plus pun 120. So, yang ni pun sama. Dia masuk melalui sini. So sini. Pasal kena print besar-besar sikit. Kalau siapa print satu page ada 4 pages of slide tu, cheat. Okay. So yang ni nanti dia keluar. Dia akan pergi dekat mana ni? Oh dia rotate masuk situ eh. Sekejap eh. B minus. Saya rasa dia masuk sini. Sini kan? Saya punya nota silap. Betul lah. Bukan belit-belit lah. Betul. So ini pergi kepada B minus. Tengok A minus, B minus, C minus pun 120 darjah beza setiap satu. Kan? Okay, so maksud dia kita tahu tadi motor kita dia ada terminal ni kan, dia ada A plus, ni A plus, you ada B plus, B plus kat mana? B plus, ni C plus, betul eh? So this is C plus and B plus, yang ni.
So yang inilah K plus, B plus, C plus. Ini sambung pada inverter, tu inverter. Okay. Ni cara lilit dia. Dia kena ikut ni, prosedur ni. Dia tak boleh lalu depan ke belakang sewenang-wenang ni, tak boleh. Okey, di mana A minus, B minus, C minus ni, apa guna dia? Kita akan shortkan dia. Maksud dia, this A minus, B minus, C minus, sekejap. Kita akan short, saya guna color merah lah katakan eh. So, benda ni warna hitam lah. So, A minus, B minus, C minus. Dia akan short dengan ni. Dan juga C minus. B minus, A minus, B minus. Kita short dengan dia. Maksudnya dia ada internal punya connection. Dia connect as a common point. So titik ni dia connect sebagai internal neutral point. Titik neutral. Pasal motor kita tengok, sometimes motor tu dia ada terminal dia. Padahal cerita pasal sambungan bintang lah apa. So mana neutral point dia? Dia kat dalam. Tapi kalau ada motor siapa yang buat bengkel motor starter, you akan notice dia ada 6 terminal. 3 terminal, 3 terminal dia ada side. So 3 terminal tu kita boleh common dengan dia sebagai neutral. So kita boleh connect buat neutral dekat luar. Okay, so saya tulis nota apa tadi? A minus, B minus, C minus. A connected together. As a common point. Common ataupun neutral lah, neutral. Ini slide ni banyak gambar eh, teks kurang. Gambar banyak memberi 1000 makna. Very technical. Pasal nama kita universiti teknikal pertama kan. Kalau siapa nak tahu explanation, penerangan dia, itu kena cek buku dia lah. Nanti saya boleh bagilah, saya share. Okay, so di mana nak mudahkan kita punya analisis yang kita akan guna pakai selepas ini. Sebab lepas ni kita akan design dia punya control circuit dia. Menggunakan logic AND and NOT gate. So kita kena simplify complicated ni pada circuit yang lebih mudah, motor tu. Maksudnya kat sini kita boleh buat macam ni eh. So yang ni saya buat panah-panah lah, kita simplify. Simplify the model. So kita boleh katakan motor kita yang ni A plus, betul eh. Terminal input motor, so dia ada resistor, dia ada inductor, betul? So this terminal ni A minus, betul? Ni phase A winding. So you ada B phase winding. Katakan B phase winding kat sini. So ni you ada inductor, you ada resistor. So ni B plus. So ni B minus. Inductor B plus. Ini RL. Kalau ikutkan saya kena lukis gambar bateri. RL besar di bateri. Sebab dia ada EMF. Tapi kita ignore lah benda tu kan. Nak mudahkan cara kan. Dia punya modeling pun kita boleh buat satu subjek lain. Yang tu kalau boleh biar orang machine design ke apa. Dr. Raja, Dr. Fahirud. Okay. So A minus, B plus, C plus. So yang ni C minus. So A minus, B minus, C minus tu kita buat internal connection dekat dalam tu. Kita shortkan guna copper wire tu. So yang ni kita define dia as a neutral point. Titik N. Ya kan? Okay, ini motor kita eh. Nanti maybe next week saya akan buat motor. Di edisi yang kecil tu kita buka tengok dalam ni macam ni. Kecil je, tak mahal pun beli kat Shopee RM80 je. Okay, tu cara kita simplify. Ada benda tertinggal ke? Okay, betul, betul tu.
Okay, boleh faham eh? Ada benda nak tanya? So cara ni, ni kena siapa ada buat machine design? FIP? Ha, sebab awak lagi pakar lah pada saya ni. Saya just, ilmu saya tu permukaan je, awak masuk dasar laut kan. Lautan dalam kan. Sampai cahaya pun tak boleh tembus. Dia punya kepakaran. Okay, so kita dah tengok macam mana tu dia punya binaan. Then kita pergi pada next slide. Lepas ni kita rehat sekejap lah. Okay, untuk kita design dia punya control circuit, you ada 4 steps atau 4 procedures lah. Ada 4 langkah. 4 langkah. Okay, so kalau you tengok, kenapa kat sini tak ada gambar? Kita yang ni ada dia. Jangan. Oh, gambar tak masuk lah. Okay, so kalau you tengok ni, dia ada 4 langkah. So kita tengok, kita mulakan pada langkah yang pertama. Untuk you nak design circuit ni, guna logic gate, AND gate, NOT gate. Okay, the first step, kita tahu rotor sekarang kita guna yang in runner. Rotor dekat tengah, ada permanent magnet. Dekat stator luar tu, saya buat blank. Kita tak tahu nak jadi utara ke, selatan ke, dia punya magnet tu kuat mana, itu nanti dulu. Okay, so kita ada, okay, kalau you tengok force sensor, ni force sensor ni. Yeah, eh. Force sensor yang ni, HB, HC, HA. So dia ada dua pendekatan lah, dua approach. Macam mana kita nak locate the force sensor. So masa dia kalau, masa kat sini saya boleh buat nota sini, dia ada two approaches. Betul kan ni? APOR, je pun tak betul. To locate all sensors. Oh, sensors yang tu eh, dia ada. Iaitu HA, HB, and AC yang ni N. So yang pertama macam ni. Dia punya katakan ni HA. So HA dekat sini. So ini dia punya origin point eh, dia punya origin. So HA dan juga HB dia 120 darjah. Ni HB. Tengok macam sama macam kes yang dalam slide ni. Example yang saya tunjuk dekat belah kiri ni. A dan B dia locate 120 degrees to each other. Dan dia punya AC dekat tengah. Dia bagi dua in between ni. So this is AC. So kalau yang ni 120. Maksud dia kalau B dan C dia jadi 60 darjah lah. Okay, yang approach yang kedua, nanti saya akan bawa motor ni next class ni, you boleh tengok. Dia punya sensor tu dia tanam, dia letak beza setiap angle tu 120. Maksud dia kosong 120, 240. So dia yang kedua, katakan ni A, to HB maybe kat sini. Dan juga here AC. So ini dia punya center point ni, origin point ni kan. So beza ni adalah 120 darjah. Ni pun sama. Okay. So dia ada dua kaedah. Okay, kita kena ambil kira di mana kita tahu bahawa not that EMF electromagnetic field magnetic field. Mana yang tulis ni? Distribution. Apa pun saya bayar ni. So kita tahu distribution magnetic field, katakan you ada magnet bar ni. Ini senang kan, berdasarkan tadi kamu tahu kan.
So you ada North Pole, South Pole. Betul eh? So di mana dia punya flux distribution dia, kalau utara dia akan keluar eh, flux akan keluar. So your flux dia akan keluar. Kalau selatan dia masuk kan. So this is your magnetic field, flux. Okay. Ataupun flux tu dia akan mengelilingi ni. So dia pusing, masuk balik dalam. Betul? Ini pun sama lah, dia pusing, masuk dalam. Itu juga dekat side ni. Sorry lah, kita tak intip. Eh, masuk sini. Dia pusing, masuk sini. Buat anak panah. Eh, flux akan keluar daripada utara tapi masuk pada selatan. Okay, so kalau nak tahu sensor ni dia punya rupa, saya sebenarnya gambar tu ada ni. Sensor tu dia punya rupa dia, dia macam transistor. Eh, ataupun saya boleh lukis sensor yang tanam dekat ABC ni, HASBC. Saya tak ingat dia punya case style tu apa nama dia, TO apa tu. So bentuk dia macam ni. Macam transistor kecil. So ini bulat kan. Okay, nanti eh. So dia ada tiga kaki. Satu. Dua. Tiga. So di mana kaki-kaki ni. Kalau tengok dah punya data sheet. Pin yang pertama ni kita kena supply dengan 5 volt. Bagus ni buat projek ni. You try buat sistem ataupun circuit sendiri. All sensor ni. Kan? Untuk detect dia punya rotor position. So ni 5 volt. So yang pin number 2 ni connect pada ground. Ground. Pin number 3. Signal. Sebab HX. It can be A, B or C. X tu can be HA, HBAC. So ni output. So maklumat XX ni yang kita nak dapat. Dia punya logik dia. Sama ada 5 volt ataupun kosong. Ataupun dalam kelas kita cakap 5 volt tu logik satu lah. Eh? Kalau kosong volt, logik kosong. Okay. So di mana sensor ni dia macam foto apa? Transistor, bukan foto apa ni? Nama dia, eh? Dia macam detector lah. So kita akan dapat sense dia punya flux. Flux ni masuk sini. Dia kena mengadap ni. Dia mesti kena pada permukaan yang ni. Dia tak boleh lalu belakang. Dia mesti kena depan. Ini katakan sensor yang tadi yang saya highlighter warna kuning tu. Dia kena tembak kena ni. Dia tak boleh send daripada belakang. Dia rata. Rata. Belakang tu melengkung. Seolah-olah ada silinder, you potong separuh. So yang rata tu, dia punya detector dia tu. Dia punya detector of the magnetic field. So mean here is your benda saya buat ni. Yang ni you punya flux tadi. Okay. So you boleh imagine lah dia tanam dekat HA, HBAC. So dia mesti mengadap permukaan mana pun itu mesti mengadap dekat center of the rotor. Center of the rotor kat mana? Kat sini. So boleh buat kajian ni. Katakan you try buat placement sensor tu, you deviate angle sikit je. So logik dia mungkin bertukar. Kata buat projek macam tu senang je. Dia ada element analysis. Kita nak faham pun senang. Okay, so kita cerita balik. Langkah yang pertama. You kena determine dia punya sensor signal. Dia punya logik yang produce from HA and HBAC. From the Hall sensors. So cara dia ambil pembaris. Aku nak guna warna apa ni. Ambil pembaris. Warna hijau ni. You cuba buat sektor ni. Daripada boundary between magnet apa North Pole and South Pole. You tarik. Macam tu. Nampak? Begitu juga yang dekat sini. Ni pasal topik ni ramai dapat full mark ni. Kan masa saya marking untuk topik ni final exam. Akal banyak penuh lah. Soalan pun senang. Nak marking macam kita punya soalan tu, cara nak marking tu memang senang marking lah kan. Dia tak ada suruh explain. Kita pun nak kena baca betul-betul, tak ada.
Mesti korang dapat gambaran soalan nanti keluar macam mana. Tapi syarat je kena habislah topik ni. Kita akan bagi example nanti. Okay, so maksud dia je try lukis dia punya boundary sector ni. Ambil pembalian warna hijau. So maksud dia, kita tahu yang North Pole tu dia akan produce the magnet. So magnet akan keluar kan. Magnet akan keluar daripada ni. So ni pasal. So this is your magnetic field. Magnetic field. So daripada sini sensor apa yang boleh detect? So Hall sensor AC. A dia ni tak dapat. B pun tak kena. Walaupun dia sikit lagi tapi dia tak kena. So the maximum density yang detect magnetic field, sorry, magnetic field yang sufficient to detect by the sensor is AC. AC akan detect. So maksud dia HA, kat sini kita boleh katakan HA dia akan bagi logic 0. AC 1 ataupun 5 volt lah. Kalau dalam praktis 5 volt. HB 0. Tenang je kan. Maksudnya kat sini awak tengok kan, peranan Hall sensor tu. Dia sebenarnya nak detect your punya rotor position. Rotor tu angle berapa. So kalau angle macam ni, magnet macam ni, kedudukan macam tu, sensor ni bagi tahu. Ini sekarang rotor ni angle contoh kosong darjah. Nanti bila dia pusing sikit, sensor lain pula detect. So dia bagi maklumat rotor position tu angle berapa. So maklumat angle ni penting untuk controller buat peranan dia. Okay, lagi satu yang tadi, motor awak. Kejap eh, kita kata janji nak rehat ni, tak ada rehat ni. Belum satu jam lagi kan. So ni motor eh. So motor tadi, tak entik lah. So your motor here, tadi ada tiga terminal kan, A, B, C. Ini dia punya, dia biasa, dia punya wire dia tebal. Eh? Sebab dia nak carry high current. Lekat belakang motor ni, sorry ni shaft. Okay, ni motor belakang ni. Sebab macam ni eh. So dalam belakang dia akan letak Hall sensor. So sensor tu dia akan ada 5 wire. Saya buat ni. Satu warna merah. Ajin pula persyaratan buat warna-warni kan. Dia ada warna hitam. Katakan warna hijau. Warna apa nak ambil? Warna biru. Dan juga satu lagi ambil kuning. So yang belakang tu dia akan bagi maklumat kedudukan position rotor tu, Hall sensor signal. So yang merah tu apa? Merah ni 5 volt. Maksudnya you dapat 5 volt daripada mana? Adakah daripada motor? So kita kena bagi supply daripada luar. Daripada power supply kan, ambil bateri ke apa kan, awak bagi 5 volt. Maksudnya dia current akan flow masuk ke motor. Sebab dia nak hidupkan sensor yang ni. Nampak? Sensor yang ni dia perlukan 5 volt baru dia hidup. So you ambil daripada luar, external supply. Ada ground pun sama. Ground ni ground. So yang mana hitam ni ground. Sama lah kita bagi provide ke sana kan. Sebenarnya tak boleh lukis macam ni. Salah konsep ni. Sebab yang tu ialah ground. Okay. So yang hijau apa? Hijau ni HA. HB. AC. Ataupun saya boleh namakan sebagai H1. Kadang-kadang saya tulis nombor. Okay. So maksudnya dalam kes ini dia akan detect HA, HB. Saya buat macam ni. Nanti kita akan buat dalam bentuk format ni. Bila you nak dapatkan Hall sensor di sini. Kita buat macam ni. HA, HB, AC adalah 001. Okay lah. Nak rehat kan? Kita rehat lagi sekejap. Nak rehat. Okay. Okay, ada apa nak tanya sambil-sambil tu? Apa nak rehat-rehat je lah kan, apa nak tanya lagi kan? Saya tidak hadir ke kelas hari ni kerana terlibat dalam program Yayasan Melaka. Saya tak ambil attendant pun. Ha? Tengok eh?
Kurang kelas ni. Makin lama makin berkurang lah student. Hey, rekod. Saya nak cakap pun kena bertapis ke. Kang seling. Salah guna apa kan. Nak cakap benda-benda tak baik kena off record. Sekarang dah minggu ketiga eh. Tak datang. Oh, okey okey. Saya ada MC. Jangan terlalu. Bagi dah. Okey. Tak apa, boleh simpan. Tak boleh. Okay, sama. Yeah, you're going to be the one who's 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 going to be the one who
Ini projek drone yang kita buat lah. So besar tu, dia hexa punya. Ada enam kipas. 6 frame. So dia menggunakan BLDC. Dia terbang dekat Padang, stadium. Kena tergempang. Dia kalau jatuh dia habis. Dia punya blade dia habis. Tak boleh guna. Yang ni dia guna totally guna bateri. Dia tak guna apa. Patutnya kita punya aim nak buat dia hybrid. Dia ada engine dan juga bateri. So dia boleh terbang jauh lagi lah. Tapi bila pasang engine. Dia ni lah. Dia berat. Sebab tu dia punya stability dia. Itu dia punya challenging lah dia nak design benda ni. Baik, nak rehat je. Di projek ni dia buat masa tu lah. Masa lockdown semua tak boleh masuk. Tapi kita orang boleh masuk. Okay, so kita sambung eh. Boleh? Eh, bagus. Apa benda tadi nak tunjuk ni? Okay, so kita proceed to next slide. Okay, procedure number 2. Tadi kita determine Hall signal. Senang je. You lukis gambar apa, guna pembaris. Then you tengok mana flux tu kena kan. Sensor mana yang detect. Okay, yang procedure number 2. Okay, katakan dalam you punya soalan final. So, sebab soalan final ni kan. So dia punya objektif dia, you kena design control circuit so that your rotor rotate in counterclockwise. So macam mana nak tahu dia counterclockwise, you tengok ni. Simbol ni nampak? Kan dia punya anak panah tu menunjukkan dia berputar lawan arah jam. So mean your rotor rotate in counterclockwise. Okay, so kita tahu eh. So kita tengok, kita ingat balik apa benda yang kita dah belajar masa sekolah rendah tu ataupun sekolah tarikah. So bila you ada jumpa magnet yang berlawanan kutub. Yang ni katakan apa? Sox, nox. Ataupun you ada nox dengan nox. Or SF ni. Sox pole, sox pole. So kalau yang berlawanan dia akan tertarik. Kita tahu flux kita ni dia akan bergerak macam ni kan. Dia keluar daripada utara, masuk ke selatan. Tapi kalau untuk knots, dia nak pergi ke sana tapi nanti dia berlaga, dia tak boleh. So nanti dia akan deviate keluar ke ni kan, maksud dia macam ni. Okay. Ini pun sama. Dia nak pergi tapi tak boleh.
Okay. So dia akan create force kat situ. Okay. So ini you punya flux. Sama juga dengan yang ini. Ha, katakan you ada utara dekat belah sana tu, dia ada side. So nanti dia akan masuk macam ni. Itu juga yang bawah ni. So this is your flux. So maksud dia kalau untuk kes yang pertama ni, kita namakan dia sebagai unlike pole attraction. Maksud dia kutub berlawanan dan dia akan menarik. Okay. So yang bawah ni pula untuk kes yang kedua ni. So ini light pole. Jadi kena tulis jugalah kan. Mana tahu terlupa kan yang benda basic ni. So ni repulsion. So dia akan menolak. Right? Kalau ikut hukum alam pun lelaki dengan lelaki tak boleh kan. Hukum orang tadi dia menolak. Jadi dia di LGBT pula kan. Kena berlawanan. Berlainan jantina. Okay, so maksud dia kalau sekarang ni untuk step number 2, you kena determine magnetic pole. Pada stator ni, tengok dia punya keyword ni, stator. Stator dekat luar, rotor dekat tengah. Rotor ada magnet kekal tapi stator tak ada magnet. So kita nak buatkan rotor you rotate in counterclockwise, lawan arah jam. So apa yang kena jadi, yang mana satu pole stator yang kena jadi utara, yang mana satu lagi ke pole stator yang kena jadi selatan. Dia nak rotate counterclockwise. So kalau tengok, you kena determine ataupun kena set yang ini kena jadi north. Dia kena bertentangan A plus, A minus. So ini pun sama. Magnetic pole yang sama, north. Sebab bila north dengan north, you tengok dekat rotor, permanent magnet rotor, dia punya tu kutub utara. Dia jumpa dengan kutub utara pada stator. So dia akan menolak. Lepas tu dekat bahagian kanan ni, ini selatan. Ni. Yang tengok kesan saya ni. Nampak kesan saya kan? Selatan. So you boleh imagine kan, bila yang sana tu kita define utara, so dia akan tarik. Maksudnya dia akan create force supaya rotor tu rotate dalam arah lawan jam. Betul tak? Sebab selatan tu portion banyak belahannya. Belah apa? Belah kanan kan? Sektor dia. So yang tu kita set utara. So nanti dia akan tarik selatan tu bawa datang dekat dengan dia. Lepas tu dalam masa sama yang utara dengan utara ditolak. Aku tak nak kau sama jantina. Pergi kan. So macam tu je. So dia akan push. Dia akan create force supaya dia rotate. Tak nampak? So masa dia kat sini nanti dia akan create force supaya you punya rotor ni dia akan rotate ke sana. So ni force. Begitu juga dengan yang bawah ni. Betul eh? Utara dengan utara tak nak. Pergi jauh-jauh. Dan dari masa sama dia akan tarik selatan yang belah kiri ni. Ini, selatan ini. Okay, lepas tu macam mana dengan pole stator yang lain? So dekat B plus and B minus. So yang ni dia akan jadi soft. Begitu juga dia kena bertentangan eh. Magnetic pole yang sana. B plus and B minus. So kalau you tengok pun betul kan, kalau situ south, lepas tu utara, portion dia banyak belah ke bawah kan. So dia akan tarik. Dia tak sama jantina yang main dekat sini lah. Bahaya statement ni kan. Okay, ha, sama juga dengan yang atas. So hasilnya nanti, as a result dia akan rotate the rotor dalam arah lawan jam. Tenang je kan. Ini macam konsep motor staple. Staple motor. Okay, so step number 2, you kena determine. Tentukan magnetic pole at the stator. Pada stator tu nak jadi utara ke selatan? C dia floating, dia kosong. Dia tak jadi magnet. Means no current flow. You kena ingat eh, you nak jadikan. Okay, itu menjawab prosedur number 3. Kita dah tentukan utara selatan pada stator. So macam mana nak jadikan dia utara dan selatan? So itu ditentukan oleh arus pada coil. Arus pada coil. Current pada coil tu nak jadi positif ke negatif?
Mungkin kalau dia positif, dia jadi utara. Kalau negatif, dia jadi selatan. Kalau tak ada current flow, macam KC ni, maksudnya tak ada induced magnetic field. No magnetic field. Okay? So ini pun mudah. Ya, ini part ni yang paling critical, yang paling crucial, yang paling penting. Kalau step ni salah, so nanti dia akan semua je salah. Kalau Hall sensor tu bagi saya senang. You lukis je, tengok mana yang detect kan. Tapi part ni nanti dia ada confused sikit. Nanti saya akan bagi exercise balik ni. This case, saya tunjuk dalam penerangan ni, kita nak design circuit, rotate in counterclockwise. So nanti saya bagi exercise kejap lagi. You kena design circuit, dia rotate clockwise. Arah jam. So nanti you akan, bila you analyze, you nanti akan timbul pertanyaan lah. Kenapa tak jadikan, contohlah, dekat C ni dia jadi utara. Dekat A ni selatan. Dia boleh rotate sebenarnya. Tapi kenapa kita lebih pilih yang ni? So you kena tengok dia punya effectiveness tu. Dia punya apa? Flux, dia punya apa tu? Apa nak kata dia punya? Dia punya keberkesanan lah kan. Supaya dia boleh rotate dengan lebih kuat. Kalau you guna kaedah ni, dia punya force lagi besar. Kalau you determine tempat yang lain. Magnetic pole yang sebaliknya. And tu nanti lah kita kan. Tapi ini faham eh? Boleh eh? Goes. Okay, so kita dah tentukan magnetic pole at the stator. So macam mana nak jadikan yang itu utara, selatan? So ditentukan oleh arus. Masuk pada prosedur number 3. Ini yang ada gambar tangan kanan kan? Ketua genggaman tangan kanan. Di mana ibu jari, thumbs ni berujuk pada arah arus. Your current flows. The rest jari ni menunjuk pada your punya flux direction. Ingat lagi kan kita buat kelas fizik dulu. Sekolah menengah dulu kan. Sekolah menengah kebangsaan apa benda kan. Ada tabur besi buruk. Lepas tu ada dawai kan. Lalukan arus nanti dekat besi buruk tu. Besi buruk pula. Sebut besi kan. Nanti dia akan ni. Dia akan buat formation dia. Kan? Formation dalam bentuk bulatan kan. Okay. So kalau kita, okay, sekarang ni step yang ketiga ni penting juga. You nak jadikan yang tu utara, selatan. Ni, kalau you tengok ni jawapan sama eh, macam yang saya buat tadi tu. North, south, south, north. Sama eh. Ni saya bagi jawapan dia. Okay. Okay, nak katakan yang A plus dan juga A minus. Macam mana kita nak jadikan dia north pole? Kutub utara. Ambil tangan kanan. So kita tahu tadi kita punya wire. Okay. Wire ni daripada inverter eh. Daripada inverter dia masuk. Kalau you tengok pada slide yang saya lukis tadi tu kan. Yang lilit-lilit tu. Ini daripada inverter eh. From inverter. Ini from inverter. Okay, so you nak jadikan kutub utara. You ambil genggaman tangan kanan. So you kena define. Current tu positive or negative. Current masuk ke current keluar. Ambil tangan kanan. Arus masuk. Katakan arus masuk. Dia masuk pada tu. Sebab nanti lilitan tu dia lalu ke belakang kan. So arus masuk. Katakan arus masuk. Kita consider arus masuk dulu. So ibu jari arus masuk. Ha, you tonyong macam ni. Ha. Kan? Masuk. So yang empat jari ni menunjuk arah flux. So flux kita nanti dia akan jadi macam ni. Ataupun saya boleh lukis macam balik. So kita kena ingat balik. Sorry eh. So kalau saya lukis balik. Katakan yang ni north. Ni saya ambil kes yang ni eh. Ni notes. You punya tadi wire tadi dia masuk dalam kan. Masuk sini kan. Lepas tu dia keluar sini. Betul eh. Lepas tu dia keluar. So arus. Kalau okay maksud dia yang ni. Kalau saya cuba simplify kan dia. Dia kena buat step by step ni. So maksud dia kalau yang ni tadi. Kita punya notes pole tadi. Kalau yang ni saya tunjuk ada gambar apa lilitan wire. So nak mudahkan analisis. So kita boleh represent bentuk ni macam satu ni. So maksudnya kalau current masuk. So yang ni kita boleh buat cross symbol. Kalau current keluar. Maksudnya current keluar naik ke atas kan. Dia keluar kan. Pergi ke depan kan. So ni dotted symbol. So saya boleh buat kat sini. Dia punya nota dia. Kalau cross symbol, current flows in.
Kalau yang ni dotted. Okay. Ini in eh. So kalau you guna genggaman tangan kanan, you cuba lukis dia punya formation of flux tu. So nanti dia akan rotate macam ni. Betul? So yang ni pun sama. Kan? Yang ni macam ni kan? Kalau yang belah sana tu macam ni keluar. So maksud dia kita cuba buat kita punya pole stator ni, dia akan jadi kutub. Sebab flux keluar. So ini dia akan jadi kutub utara. So your punya current direction yang menentukan magnetic pole tu jadi apa, south ke north, utara ke selatan. Okay. So kita ambil satu contoh yang lain. Katakan kita ambil case yang ni. South ni. So katakan saya lukis warna biru ikut ni. Saya nak lukis ni. Buat macam ni. So ini pun saya buat simplify punya ni. So di mana wire dia. Kalau yang tadi tu dia masuk, you boleh compare slide yang kita lukis lilit-lilit tu. So you akan dapati dia akan masuk ke belakang. Lalu ke depan. So ini dia keluar and dia complete ni eh. Okay, yang ni kita nak tentu dia cross symbol ke dotted symbol. Sekarang ni kita punya aim, kita nak buat dia jadi kutub selatan. Yang ni, kita ambil contoh yang ni, selatan. Ini pun selatan lah. Eh. Ini kita nak simplify. So kalau nak jadi kutub selatan, flux kena masuk. Sepatutnya dia punya step dia, you kena lukis ini dulu. Flux kena masuk. Betul. So bermaksud, you punya rotation flux kat sini jadi macam ni. Betul eh? Kan? Lepas tu baru you kena gerak tangan kanan. Ini cara yang step yang betul sepatutnya. Jadi selatan, flux kena masuk. Lepas tu you guna genggaman tangan kanan, baru you boleh tentu arus tu. Dia masuk ke keluar? So maksud dia yang belah sini apa? Yang ni masuk kan? Eh, ya, mana? Yelah masuk kan? So ini dotted. So current kita, dia masuk macam ni. Kalau yang ni dia keluar. Dia keluar balik kan? Current. Ni IB lah katakan. Apa lah tulis itu je. Current. Okay. So you dah determine magnetic pole supaya rotor to rotate. So then you kena tentukan arah arus. Untuk membuatkan pole yang betul lah pada magnet tu. Dia jadi utara selatan. So you boleh tanda kat sini. So kat sini dia akan jadi cross symbol. Current masuk. Ia dotted. Yang ni sama jugalah kalau you tengok yang bawah, ni akan jadi cross. Yang ni akan jadi dotted. Kalau tengok yang south ni dekat B plus, yang ni akan jadi cross. Dia dotted. Betul kan? So yang ni pun sama. Ni cross. Dotted. Kalau dah ada expert tak payah lukis yang ni. Yang saya lukis ni sebab first time kan, terang kan. Awak just tu tengok kat gambar cross section ni je. Ambil tangan awak ni. Kalau utara keluar, selatan masuk. Lepas situ you boleh tahu nak buat simbol dotted ke cross. Kalau dapat soalan ni memang cepat lah. Kita peruntukkan 30 minit. 10 minit, 5 minit dah siap lah. So dia boleh concentrate soalan-soalan lain. Ni lubuk lah nak dapat makan kan. Awak dapat assignment nanti kan. Mesti patut ni dah lebih arif. Ni. Okay, ada apa nak tanya? 11. Okay, faham eh? Maksud dia arus tu yang membuatkan menentukan magnetic pole pada stator. Okay, next. Tadi yang prosedur ni saya terang detail tau. Tapi nanti bila nak tunjuk macam mana nak design untuk setiap case rotor position, angle ni, yang tu kejap je. Yang ni kena detail. Okay, untuk step yang keempat,
Tadi kita dah tentukan arah arus supaya dia boleh menentukan magnetic pole yang betul pada stator. So arah arus tu ditentukan oleh apa pula? Siapa punya tanggungjawab dengan? Ini tadi tanggungjawab tu. Ini sekarang tanggungjawab yang lain. Masing-masing menyalahkan kan. Okay, so yang itu ditentukan oleh kita punya switching state. Switching state pada inverter. Okay, kita dah tahu tadi your current tadi dia flow masuk kan. Ni current masuk. Maksud dia saya boleh katakan ni IA positif. Lepas tu lekat B plus dia akan keluar. Sebab dotted ni current keluar. Yang ni saya buat IB negatif. Okay. So yang ni dia akan pergi pada B terminal of the inverter. So ni A. Okay. So maksud dia you kena lukis litar setara ni. Inverter ni. Katakan kita tulis sekejap. Tu ada inverter. Okay. Macam mana nak buatkan IA positif? Saya lukis dulu kan. Nak cerita lah macam mana ni. Lukis dulu. Okay, kita lukis litar setara yang simplified model motor ni. So you ada resistor, inductor. A plus. A minus, B minus, B minus. So ni neutral eh. So here VDC. Ini saya boleh katakan sebagai VDC. Okay, kita dah tentukan magnetic pole pada stator, dah tentukan arah arus yang membuatkan magnetic pole yang betul. So macam mana arah arus ditentukan? So since IA kita tahu dia positif kan? Sebab dia cross symbol, current flows in. So maksud dia, dia akan jadi positif sekiranya yang ini tutup. Ini sorry, ini switch S1. You ada switch S2. Kita nama ni S4. S6. So S1 kena tutup supaya nanti ni dia punya circuit dia. Sorry, saya kena lukis ni dulu. Macam mana aku nak buat ni? Oh, jap. Saya lukis salah lah, kesian. Sorry lah. Okay. So dia daripada ni nanti dia ni lah. Masuk sini, kita kena connect ni dulu. Senang. Kalau B pergi B plus. Okay. So buat connection dulu, sambung ke motor, output terminal inverter connect to the input terminal of the motor. So baru kita boleh tentukan switch mana yang kena on dan off. Sekiranya current IA kena positif. Ini IA must positif. Lepas tu kita tahu tadi IB eh, IB negatif. IB negatif. So switch mana yang kena hidup dan mati. Maksud daripada leg pertama, phase A punya inverter leg, S1 kena tutup. S2 open. So current akan flow macam mana? Ambil mana apa kan? Jauh lah. So current masuk sini. Dia lalu dekat switch.
Dia lalu dekat line ni. Masuk sini. Pergi sini kan. Lepas tu dia akan masuk dekat coil stator. Sebab dekat sini A plus cross simbol. Dia masuk. Dekat A minus. Ni. Apa dia? Dotted simbol. Current kena keluar daripada terminal tu. Dotted. So dia keluar dia pergi mana? Dia pergi dekat B minus. B minus kat mana? Ni cross simbol ni. Jadi A minus keluar. Lepas tu dia kena masuk dekat B minus. So dia dia pergi dekat neutral point. Dia masuk dekat B minus. Tak. Lepas tu dia akan keluar pada B plus. Sebab B plus dotted simbol. Ni dotted. So current akan keluar. So dia keluar. Dia teruskan perjalanan dia. Mana pun nak pergi ni. Syarat dia arus akan berpengaliran sekiranya lita complete. So nak buat lita complete, switch mana yang kena on? So switch 4 kena on. Kan? Maksud dia switch 4. Switch 4 tutup. Switch 3 kena buka. Kan? So current akan flow balik. Dia akan lengkapkan perjalanan dia pergi pada jap. Asal ni. Dia pergi sini. Dia pergi pada negative terminal of battery. Nampak eh? Ini sebab anak panah ni. Ha, ni kalau pergi kedai-kedai apa apek yang jual skuter kan. Dia bukan tahu pun benda ni. Orang masuk kelas ni kau boleh repair. Apa problem motor tak pusing. Ini saya tahu ni kan. Aku pun belajar. Saya buat dialog lah. Eh? So dia akan lengkap data. So maksud dia kalau dia tengok pada bateri punya current, IDC ni, dia akan sentiasa current tu flow. Macam ni. Dia tak boleh negatif current pada bateri. Melainkan ada regenerative braking. So, yang tu kita tak cerita. Itu cerita lain. Okay, nampak eh? So maksudnya dalam keadaan ni switch 1 dan switch 4 tutup. Pada link yang sama, switch yang sebaliknya kena off. Kalau dua-dua on, dia short lah. Betul eh? Macam mana pula dengan link nombor 3, S5 dan S6? So dia kena open. Dua-dua open tak ada masalah. Jangan buat pasal dua-dua on. Dua-dua open tak ada masalah. Dibenarkan. Sebab current pada phase C winding kosong. Saya boleh buat macam ni lah kan. AC is 0 ampere. Sebab itulah lekat C ni dia tak buat, dia tak jadi magnetic pole. Dia blank kan, saya dekat kan. C plus C minus tak ada magnet sebab tak ada current melalui pada coil ataupun solenoid tu. So no magnetic field. So kita boleh buat macam ni lah. Untuk case yang pertama ni. For is position rotor ni di mana hall sensor HA kosong, HB pun kosong and HC 1. Switch yang hidup adalah switch 1 dan juga switch 4. Switch on. Other switches are off. Okay. Ini baru kes pertama. Rotor posisi macam ni, dia keluar hall sensor 001. Nanti awak akan tengok untuk kes yang angle lain-lain, rotor posisi kedudukan yang lain. So nanti awak akan perhatikan di mana dalam setiap kes tu, switching hanya melibatkan dua leg saja. Di mana satu leg lagi, dua-dua switch akan off. Macam kes ni, leg yang ketiga, dua-dua switch off. Leg 1 dan leg 2 ada switching. Ya, atas on ke bawah on kan. Okay. Senang kan? Senang kan subjek ni kan? Ni baru start cerita pasal kontrol strategi. Yang chapter 1 tu intro-intro dulu kan. Okay, ada apa nak tanya? Ada nak habis akhlan ni? Okay, so nanti you cuba tengok balik ni. Kan? You boleh tengok untuk ni case yang pertama dah menjawab tadi.
You dapat force sensor 001. You lukis guna pembaris. You tentukan magnetic pole pada stator supaya rotor tu rotate lawan jam. You tentukan arah arus pada coil dan juga pada inverter. Nampak? Inverter ni pun saya ada label ni. Ini. Ini pun you kena label. Dan soalan ini pun ada markah. Kita minta student tu tanda cross dotted ni. Kan? Ni dapat markah dia. Pada coil stator. Dekat winding pun kena tandakan juga arus dia. Kalau tak you kena lukis macam saya lukis tentera warna hijau tu. Leceh. Buat macam ni lagi senang. Nak buatkan arah-arus yang betul, switch mana yang kena conduct? So this case S1 dan S4. Boleh? Okay, so ni data 1. Sekejap. Data 1. Data 1, kita tengok untuk case. Okay, data 1 ni katakan 0 darjah. Okay, saya lupa nak cerita benda ni. So untuk kita analyse, sebab ayat sikit eh. Dalam untuk design circuit, we have to analyze for 6 different cases of angle. Not that. The number ada nak balik kampung ke? Eh, bawa cuti tu. Pole pass. Awak kena pole pass ni pasangan kutub. Kalau dalam case pasangan kutub berapa? Pasangan kutub pada rotor. Number of pole ada 4. Pasangan ada 2 lah. And not source, not source. Ada 2 not, ada 2 source. So pasangan dia not source kan? So ada 2 pasangan. So P ni 2. Ini tengok pole pair ni pasangan, number bilangan pasangan kutub. Bukan bilangan kutub. Kalau bilangan kutub 4. Number of pole 4. Tapi number of pole pairs 2. So each case, untuk each case of angle, has an angle of, ini kita buat macam inilah. Theta sama juga dengan 360 darjah untuk one complete cycle, you can divide by 6P. 6P. Sebab kita nak analyze for 6 cases. Ni, ada 6 ni. Atau pasal datang 6 ni kat sini ni. Okay, so kita akan dapat setiap angle yang kita analyze tu, angle dia 30 darjah. Katakan ini 0 darjah yang pertama. Maksudnya dia akan vary daripada 0 ke 30. Untuk logik ni, untuk kedudukan hole ni, untuk magnetic pole yang ni. Tapi lepas 30 darjah yang berikutnya, so kita kena buat analisis yang lain. So buat prosedur yang 4 dia tu lah. Determine hole sensor, determine magnetic pole, determine the current direction, switching state. Yeah. Ini sekejap je. Ni kes pertama. Cuba tengok kan dekat rotor tu. Arah lawan jam. Saya pergi pada kes yang kedua. Ni theta 1, 0 darjah. Theta 2. Theta 2 katakan berapa? So theta 2 is theta 1 tadi 0 darjah campur dengan 30 darjah. So dia bergerak 30 darjah yang berikutnya. Nampak? So rotor dia kedudukan dah lain. So maksud dia hall sensor signal pun akan lain. Tadi 001 sekarang 101. Betul eh? Ini tengok sekejap. Kalau you ambil pembaris, you akan dapati plug keluar daripada utara. So dia akan detect by HA dan juga HC. Di mana HB 0. So itulah. Lepas tu masuk prosedur yang kedua tu yang penting. Tentukan magnetic pole pada stator. Nak jadi north ke south supaya rotor awak berpusing lawan jam. So yang ni kena jadi north. Kan? Yang ni kena jadi south. You tengoklah, analyze, betul tak? Kalau salt dengan salt, dia jumpa tak boleh, dia kena tolak. Lepas tu dia akan tarik knot yang belah sana tu. So force awak akan jadi macam ni kan? So ini pun jadi macam ni. So nanti dia akan berputar. Pada kes yang ni, angle ni, dia putar sikit. Nanti keluar hot sensor yang lain pula.
Dia bagi tahu controller. Controller buat logik dia. Kau kena onkan switch ni supaya current ni macam ni direction dia. Current tu pula menentukan pole pada stator tu jadi utara ke selatan. Lepas tu dia pusing. Lepas tu dan berterusan lah benda tu. Boleh lah. Maksud dia motor ni nanti sebab ni nanti kalau saya cuba lukis ni nanti kan hall sensor buat kat sini. Ni hall sensor. Ni ada 3 bit lah kan. 3 bit. Sebab dia akan carry maklumat HA, HB, AC. Ni satu line ni dia carry 3 signal eh. So nanti dia akan masuk pada kita punya logic control circuit. So di mana logic ni kita guna AND gate, NOT gate nanti tu. So nanti dia akan produce appropriate state. State yang bersesuaian untuk control kita punya switching ni. So maksudnya nanti dia akan keluar ni. S1, S2, sampailah S6. Berpandukan pada maklumat masukan hall sensor supaya dia bagi maklumat rotor punya angle. So then logic akan buat peranan dia untuk produce state yang sesuai untuk on off inverter kita tu. Mana switch yang kena on off supaya current yang betul, direction dan dia akan hasil magnetic pole yang betul pada stator. Okay. Ini nanti mungkin kita boleh tengok nantilah. So yang ni untuk case yang nombor 3. Kejap ni. Data 3 is data 2 tadi campur dengan 30 darjah. Yang ni pun sama. Senang. Ambil pembaris lukis. Yang ni 1. Yang ni kosong. Yang ni kalau ni memang wajib dapat full mark lah. Maka untuk determine dia punya hall signal. Lepas tu tentukan magnetic pole pada stator. Macam mana dia nak buat dia pusing kan. So yang ni kena tarik ke sana kan. Not tak nak jumpa dia tolak. Yang ni dia akan push ke sana. Hasilnya dia akan hasilkan force ataupun torque untuk buat rotor kita rotate lawan arah jam. Atau pasal part determine magnetic pole pada stator ni sangat mustahak. Kalau yang ni betul nak tentukan current direction switching state tu dia jadi lagi mudah. Dia jadi mudah. Okay. Okay, data 4. Data 3 campur 30 darjah. Data 5. Terus masuk slide 18 ni. Kita punya slide topik ni apa? 20 je kan? 28 je dah nak habis lah. 30 darjah. Kalau ni boleh balik kampung lama-lama lah. Apa ni? Tak payah buat kelas. Cancel. Data 5 campur 30 darjah. Base. Ni nampak kan? Rotor tu dia akan berpusing. Okay. Sampai situ je lah kita punya kelas hari ni. Excited pula nak tahu. Tak apa nanti kita simpan untuk minggu depan. Tak boleh kerja keras sangat. Boleh eh? Ada apa nak tanya sebelum kita tangguhkan kelas? Tak ada. Okay, so bolehlah kita beransur.